Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Nadi Nordin dalam Pastikan Sahih edisi Isnin 12 September 2022. Jangan kongsikan berita palsu kerana tindakan itu boleh menyebabkan anda didakwa dan didenda. Ayo bersama-sama kita terapkan budaya tidak pasti jangan kongsi dalam usaha memberi kesedaran kepada orang ramai tentang kesan buruk menyebarkan berita palsu. Kita mulakan dengan segmen Sahih. Baik untuk perkongsian dan makluman semua mengenai SOP terbaru pemakaian pelitup separuh muka telah diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri Kesihatan Haidi Jamaluddin. Untuk makluman semua, walaupun pemakaian pelitup separuh muka di dalam bangunan adalah pilihan, terdapat beberapa situasi di mana pemakaian pelitup separuh muka adalah wajib dan amat digalakkan berkuat kuasa 7 September 2022 wajib memakai pelitup separuh muka bagi pesakit COVID-19 dalam pengangkutan awam dan fasiliti kesihatan manakala amat digalakkan memakai pelitup separuh muka adalah kawasan orang ramai dan sesak termasuk rumah-rumah ibadah Individu yang bergejala batuk selesema, individu berisiko tinggi dan individu yang melakukan aktiviti bersama orang yang berisiko tinggi. Bagi pemakaian di dalam bangunan adalah pilihan pemilik premis sama ada wajib memakai pelitup separuh muka ataupun tidak serta tidak wajib memakai pelitup separuh muka di kawasan luar bangunan. Namun turut digalakkan memakainya sekiranya berada di tempat ataupun kawasan yang sesak. Terdapat sebarang maklumat mengenai surat dari MOF meminta melakukan pembayaran bagi mendapatkan sejumlah wang tertentu. Menurut Kementerian Kewangan Malaysia MOF menegaskan bahawa MOF tidak pernah mengeluarkan surat yang meminta mana-mana pihak untuk membuat pembayaran bagi tujuan mendapatkan jumlah wang tertentu masuk ke akaun mereka. Ini adalah salah satu penipuan terkini yang sedang berluasa dilakukan oleh pihak tidak bertanggungjawab. Orang ramai diminta agar lebih berhati-hati dengan sebarang tawaran dengan pulangan yang tinggi serta cara yang mudah. Pastikan anda membuat semakan terlebih dahulu sebelum melakukan sesuatu urusan secara dalam talian. Adakah anda mengetahui penjelasan mengenai logo halal naha Jepun pada produk instant rice noodle? Menurut kenyataan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, ada menerima pertanyaan dari para pengguna di media sosial berkaitan isu status halal produk instant rice noodle kekeliruan mulai timbul apabila tertera logo halal Nippon Asia Halal Association iaitu NAHA yang merupakan badan persijilan halal luar negara yang diiktiraf oleh JAKIM di negara Jepun. Seterusnya mengundang pelbagai tuduhan dan persepsi buruk kepada badan persijilan halal berkenaan yang didakwa memberi persijilan halal pada produk yang tidak halal. Untuk makluman, pihak Naha telah mengeluarkan kenyataan rasmi bahawa badan perzilan halal berkenaan tidak pernah memberi pengesahan halal pada produk tersebut dan akan mengambil tindakan yang sewajarnya terhadap syarikat berkenaan. Berdasarkan semakan juga, produk berkenaan dijual di pasaran Thailand dan mula menular di sana. Bagi sebarang aduan berkaitan isu penyalahgunaan logo dan sijil halal, boleh email ke pr_halal@islam.gov.my atau anda juga boleh hubungi talian ini 03 8892 5000 atau 5001. Mohon seluruh keluarga Malaysia berhati-hati dengan panggilan atau SMS dari Tabung Haji menawarkan bantuan dana bagi permohonan rayuan musim haji 2023. Menurut kenyataan Tabung Haji TH, pendeposit Tabung Haji dinasihati untuk sentiasa berhati-hati dengan panggilan atau pesanan ringkas daripada nombor tidak dikenali yang meminta maklumat peribadi seperti kad pengenalan dan nombor akaun Tabung Haji. Pihak tabung haji tidak pernah melantik mana-mana individu atau pihak ketiga untuk menawarkan sebarang bantuan dana bagi permohonan rayuan musim haji 1444 Hijri bersamaan 2023 Masihi melalui panggilan atau pesanan ringkas. Untuk aduan dan pertanyaan lanjut, sila hubungi Tabung Haji Contact Center di THCC di talian 03 6207 1919. Masih terdapat individu yang tidak bertanggungjawab menyebarkan maklumat palsu mengenai duli yang maha mulia Sultan Johor mengeluarkan kenyataan terhadap sebuah parti politik. Menurut kenyataan, Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor, Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar sekali lagi bertitah menegaskan bahawa baginda tidak pernah mengeluarkan sebarang kenyataan seperti mana yang terus disebarkan di dalam gambar ini. Ini adalah satu kenyataan palsu yang disebarkan secara berterusan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab di dalam pelbagai aplikasi media sosial. Pejabat media dan komunikasi keluarga di Raja Johor sebelum ini sudah membuat laporan polis berhubung penyebaran kenyataan palsu ini. Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor bertitah bahawa segala kenyataan atau laporan berita berkaitan dengan baginda ataupun keluarga di Raja Johor hanya akan dikeluarkan oleh Royal Press Office. Peringatan buat si penyebar-penyebar berhentilah menyebarkan berita palsu ini kerana anda mungkin akan dikenakan tindakan undang-undang dan didenda atas penyebaran berita palsu ini. Baik, adakah anda terlihat laman sesawang palsu yang menawarkan perkhidmatan pembaruan pendaftaran dan maklumat perniagaan yang tidak sah? Menurut kenyataan Suranjaya Syarikat Malaysia, SSM mengesan kewujudan laman sesawang dengan alamat URL EZBIZZ at online yang menawarkan perkhidmatan pembaruan pendaftaran perniagaan dan pembekalan maklumat perniagaan secara tidak sah dan mengenakan kadar bayaran yang tinggi. Orang ramai yang ingin menjalankan urusan berkaitan entiti perniagaan diminta untuk menggunakan perkhidmatan dalam talian SSM yang sah iaitu portal EZBiz iaitu online dengan alamat ezbiz.ssm.com.my. Waspada keluarga Malaysia kerana terdapat grup telegram pelaburan palsu yang menggunakan nama dan logo MIDA. Menurut kenyataan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia Mida, Mida menjadari akan kewujudan pelbagai grup komunikasi palsu melalui aplikasi Telegram yang menggunakan nama, logo dan juga imej pegawai-pegawai Mida. Mida ingin menegaskan bahawa Mida tidak mempunyai sebarang akaun Telegram dan sama sekali tidak mempunyai sebarang kaitan dengan skim-skim pelaburan yang diwar-warkan. Jika anda telah menerima mesej sedemikian yang mendakwa daripada Mida, sila terus hubungi Mida melalui saluran yang betul. Anda boleh menghubungi di talian 032267 3633 atau 03226737 kod 30 atau e-mel untuk membuat laporan. Masih lagi disebarkan berita palsu ini yang mendakwa bahawa terdapat penjara khas untuk VIP tular satu gambar bilik mewah yang didakwa penjara khas bagi menempatkan golongan VIP di Malaysia. Dakwaan tersebut timbul selepas bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak diperintah menjalani hukuman penjara 12 tahun atas pertuduhan menyeleweng dana SRC International Sdn Berhad dan warganet telah membuat spekulasi. Kononnya, Datuk Seri Najib yang ditempatkan di penjara Kajang akan menerima layanan istimewa di sebuah penjara yang mewah seperti gambar tular. Menurut Jabatan Penjara Malaysia, penyebaran maklumat ini adalah palsu dan memohon keluarga Malaysia untuk menghentikan penyebaran maklumat palsu ini. Kini kita ikuti siaran media polis Raja Malaysia Bukit Aman mengenai kes kematian mengejut OKT dalam tahanan. Suspek telah ditahan di lokap berpusat Shah Alam sementara siasatan dijalankan. Pada 11 September 2022, orang kena tahan iaitu OKT didapati berada dalam keadaan terbaring dan tidak sedarkan diri. Rawatan awal oleh pegawai perubatan dari Hospital Shah Alam telah mengesahkan kematian OKT. OKT telah dibawa ke Hospital Tengku Ampuan Rahmah, Kelang pada hari yang sama bagi tujuan bedah siasat yang akan dijalankan pada hari ini, 12 September 2022 untuk mengetahui punca kematian. Beralih pula ke kenyataan media Kementerian Kesihatan Malaysia mengenai hari pencegahan bunuh diri sedunia 2022. Berdasarkan laporan PDRM di Malaysia, terdapat peningkatan dalam kes bunuh diri yang dilaporkan pada 2021 iaitu sebanyak 1142 kes berbanding 631 kes pada 2020 dengan peningkatan sebanyak 81%. Manakala bagi 2022, sejumlah 467 kes bunuh diri dilaporkan pihak PDRM sehingga bulan Jun. Bersempena Hari Pencegahan Bunuh Diri Sedunia 2022, memfokuskan peranan masyarakat untuk mencegah tingkah laku bunuh diri dan membantu menambah baik kualiti hidup individu yang terkesan. Antara inisiatif Kementerian Kesihatan dalam menangani isu ini adalah pelaksanaan perkriminalisasi percubaan bunuh diri, sistem registri bunuh diri dan kematian fatal kebangsaan membolehkan statistik terperinci dan tepat berkaitan kejadian bunuh diri diperolehi. Pihak KKM akan terus berusaha dan komited untuk mendidik dan melatih masyarakat berhubung masalah kesihatan mental agar individu yang terkesan mendapat bantuan dan sokongan seterusnya menurunkan kadar kematian akibat bunuh diri. Para pengamal media juga seharusnya mempelajari dan meningkatkan pemahaman mengenai isu ini agar penulisan dan pelaporan dihasilkan membantu meningkatkan kesedaran masyarakat. Tahukah anda bunuh diri boleh dicegah? Anda boleh membantu mereka dengan menggunakan cara-cara ini. Caranya adalah bertanya tentang rancangan bunuh diri mereka untuk membantu mereka mendapatkan bantuan. Hadkan akses mereka kepada objek atau tempat-tempat yang berbahaya. Bantu mereka untuk mendapatkan bantuan perubatan dengan segera di mana-mana fasiliti kesihatan. Pastikan mereka tidak berseorangan. Jangan takut untuk libatkan ahli keluarga atau rakan mereka dan dapatkan bantuan daripada kumpulan sokongan untuk penjagaan atau keluarga pesakit mental. Ketahui faktor risiko dan simptom-simptom kanser tiroid. Ya, anda tidak semestinya menghidapi kanser tiroid walaupun mempunyai simptom-simptom ini. Antara faktornya adalah keturunan, wanita, faktor umur dan terdedah kepada radiasi. Antara simptomnya pula adalah terdapat ketulan pada leher hadapan, suara garau atau sukar bertutur secara normal atau pembekakan nodus limpa. Oleh itu, pemeriksaan segera oleh doktor adalah penting bagi menentukan diagnosis dan membolehkan rawatan awal dapat dilakukan. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Berat seketika, kembali selepas ini dengan segmen Semasa. swasta kena bekerja kuat tapi dalam bekerja kuat jangan tamak di isteri orang yang berkuasa jangan jadi tamak jangan jadi lupa tempat sehingga langgar segala peraturan yang membawa musibah pada negara orang berniaga pula jangan tamak nak berlebih-lebih profiteri tahu hanya nak memaksimalkan profit tidak pula memikirkan soal rakyat dan pembeli semata-mata mengamalkan dasar survival of fitness itu bukan prinsip dan dasar amalan dalam negara kerajaan swasta, NGO dan rakyat sebagai satu keluarga Malaysia amalkan prinsip teguh bersama yang berat sama dipikul yang ringan sama dijinjing ketemui bukit sama didaki jumpa lurah sama dituruni berkat muafakat umpama aur dengan tebing hidup sandar menyandar yang menjadi enau dalam pelukar cuba melepaskan ujung masing-masing. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Seterusnya kita aktifkan segmen semasa. Untuk makluman semua, seramai 40 jutawan berjaya dihasilkan menerusi penubuhan Giat Mara sejak tahun 1986. Penubuhan institusi itu juga memberi peluang kepada lebih ramai anak muda mendalami ilmu dalam pelbagai bidang kemahiran. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob berkata, selain menjadi antara pilihan utama pelajar lepasan sekolah, kadar kebolehpasaran pelatih giat mara juga sangat tinggi. Pelbagai kursus yang disediakan sejak ia mula ditubuhkan, lebih kurang 400,000 telah pun dilatih dan giat mara telah hasilkan 40 jutaan. Oleh sebab itu, kedatangan giat mara sangat dialu-alukan. Jelasnya, 80% pelatih yang mengikuti kursus di Giat Mara berjaya mendapatkan pekerjaan. Malah ada yang terlibat dalam bidang perniagaan. Mengulas lanjut, beliau berkata program Giat Mara di kawasan kampung itu akan diperluas bagi mendekati komuniti setempat. Selain dapat memberi maklumat berkaitan kursus disediakan terutamanya kepada golongan muda. 60% daripada hampir 100,000 permohonan peranti siswa keluarga Malaysia Fasa 1 telah diluluskan. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia yang berhormat Tan Sri Datuk Sri Panglima Tahun Plena Anwar Haji Musa, mereka bakal menerima peranti masing-masing pada bulan ini. Pihaknya kini sedang berusaha untuk menyelesaikan pengagihan peranti siswa Fasa 1 sebelum memulakan pengagihan Fasa 2 pada Oktober dan dijangka selesai pada November depan. Tegas beliau, pen... Pengagihan peranti siswa perlu digerakkan dan kerajaan sedang membuat penjadualan pengagihan supaya selaras dengan pembekal, terutama di Sabah dan Sarawak berikutan keadaan logistik di kawasan pedalaman yang mencabar. Baki 40% permohonan fasa 1 sedang diteliti termasuk melibatkan kes rayuan bagi memastikan hanya pelajar yang benar-benar layak menerima bantuan tersebut pada 3 September lepas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob melancarkan program peranti siswa keluarga Malaysia bagi memberikan bantuan peranti tablet berjenama kepada pelajar kumpulan B40 yang memerlukan. Baik Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Harun mensasarkan keahlian skuad wajah yang dilancarkan pada tahun 2021 itu akan mencecah 1 juta orang pada tahun hadapan peningkatan itu dilihat konsisten kerana ia menerima sambutan yang memberangsangkan bukan sahaja dalam kalangan kaum wanita malah juga lelaki menterinya berkata sehingga Ogos 2022 seramai 326500 orang telah berdaftar sebagai ahli sukarelawan skuad waja dan daripada jumlah berkenaan 74361 orang dalam kalangan kaum lelaki dalam masa yang sama, beliau berkata, Jabatan Pembangunan Wanita JPW akan menambah baik model skuad wajah 2.0 dengan memberi fokus kepada isu dan situasi lebih khusus yang memerlukan kemahiran spesifik. Jelasnya, modul yang ditambah baik ini merangkumi bantuan awal psikologi dan psikospiritual. Kabinet secara prinsip bersetuju dengan penggubalan rang undang-undang RUU berkaitan sumbangan politik. Justeru ia akan cuba dibentangkan pada mesyuarat ketiga penggal kelima Parlimen ke-14 di Dewan Rakyat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri iaitu Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar memaklumkan usul jemaah menteri mengenai RUU diperhalusi. Kerangka penundangan kemudian dikemuka kepada jawatan kuasa teknikal, memorandum persefahaman transformasi dan kestabilan politik sebelum dibawa ke Parlimen. Menurut Datuk Seri, penggumbalan RUU itu akan mengambil kira pandangan pihak-pihak berkepentingan termasuk parti politik melalui sesi libat urus yang diadakan. Skop dasar RUU dibentangkan dalam mesyuarat Jemaah Menteri Rabu lalu. Sistem Radar Pusat Kawalan Trafik Udara Kuala Lumpur KLATCC merekodkan kehilangan ketinggian mendadak oleh helikopter membawa seorang juruterbang yang terputus hubungan sebelum dilaporkan hilang di kawasan hutan sekitar Bido pada hari semalam. Dan Ketua Pegawai Eksekutif Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia CAM Datuk Kapten Chester Wu berkata pegawai kawalan trafik udara cuba menghubungi juruterbang Walau bagaimanapun tiada panggilan kecemasan dibuat, juruterbang tersebut berlepas dari lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang Selangor pada 11.37 pagi untuk penerbangan persendirian dan dijadualkan untuk mendarat pada 12.37 tengah hari di lapangan terbang Sultan Azlan Shah Ipoh. Kerajaan Negeri Selangor menumpukan perhatian untuk bekerjasama dengan Polis Diraja Malaysia PDRM dalam menangani kes penipuan dalam talian yang membimbangkan di negeri ini. Menteri Besarnya Datuk Seri Amiruddin Syari berkata lebih banyak program keselamatan siber akan dilaksanakan pada tahun depan selain mengumpul dan menganalisa data berhubung perkara itu. Turut masyarakat orang ramai lebih berhati-hati untuk elak menjadi mangsa penipuan dalam talian. Sebelum ini, pihak Jabatan Siasatan Jenayah Komersil Selangor memaklumkan 92.8 juta ringgit kerugian dicatat dalam tempoh 9 bulan tahun ini sejak Januari di Selangor. Sepanjang tempoh itu, kes penipuan menyumbang 76.9% daripada rekod jenayah komersil di negeri itu. Dalam perkembangan lain, beliau turut memaklumkan kerajaan negeri Selangor sudah bersedia untuk menambah baik aset sebagai persediaan menghadapi bencana banjir di negerinya. Kementerian Kesihatan KKM akan membawa cadangan untuk majikan memberi cuti khas satu hari kepada pekerja bagi menjalani saringan kesihatan. Ia bakal dibincangkan dalam Belanjawan 2023 memandangkan ia memberi kesan kepada majikan. Menurut KKM, kesedaran rakyat berhubung kepentingan saringan kesihatan masih lagi rendah. Menterinya yang Berhormat Khairi Jamrudin berkata, ia berikutan pekerja terpaksa mengambil cuti daripada jumlah yang dibenarkan sebelum ini untuk tujuan tersebut. Tambahnya, statistik menunjukkan 53% rakyat Malaysia tidak menyaring kesihatan sejak setahun yang lalu. Kerajaan digesa menaikkan harga lantai insentif pengeluaran getah IPG kepada RM3.50 sekilogram dengan kadar segera. Pada masa sama, kawalan getah sintetik yang dihasilkan secara besar-besaran perlu dilaksanakan oleh agensi-agensi kerajaan yang terlibat dalam industri getah ini melihat kepada perkembangan semasa harga getah yang turun sehingga RM2.30 sekilogram ia menimbulkan kebimbangan terhadap kepayahan hidup penoreh getah di daerah Sik, Baling, Padang Terap dan daerah-daerah lain seluruh Malaysia yang rata-ratanya adalah masyarakat kampung. Tambahan pula keadaan ekonomi semasa yang tidak menentu dan harga barangan yang terus mengalami kenaikan turut menekan para penoreh getah untuk menampung kehidupan seharian. Kehidupan penoreh getah yang terdiri daripada golongan usia emas kian terhimpit bahkan mendepani cabaran kemelut kewangan keluarga bagi rawatan perubatan. Sementara itu, Jabatan Meteorologi Malaysia menjangkakan negara akan mengalami hujan lebat berterusan mulai pertengahan November ini boleh membawa kepada banjir besar pada penghujung bulan berkenaan. Cuaca yang dalam jangkakan memberi impak lebih signifikan kerana monsun timur laut sedang aktif pada tempoh itu. Risiko berlaku hujan lebat berterusan dan banjir berskala besar adalah tinggi. Justeru, bantuan kerajaan melalui pengaktifan IPG pada kadar tersebut dan kenaikan harga lantai getah merupakan satu langkah yang sangat penting bagi membantu penoreh getah meneruskan kelangsungan hidup. Usahawan tempatan perlu bersedia ke arah pendigitalan dalam perniagaan sebagai persediaan menghadapi persaingan dan peningkatan kecekapan dalam operasi perniagaan menurut penganalisis ekonomi Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif golongan tersebut perlu mengambil inisiatif untuk belajar dan menggunakan setiap peluang yang tersedia bagi memantapkan ilmu ekonomi digital seiring dengan perkembangan ekonomi semasa usahawan tempatan Muhammad Faizul Rohban Ahmad dan Anis Falina Jumaidi juga sen ada menganggap platform digital merupakan medium yang paling penting untuk memasarkan produk mereka hingga ke peringkat global. Terdahulu Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa menyeru rakyat terutama usahawan supaya mengambil pelbagai peluang yang terhidang dalam ekonomi digital bagi mentransformasikan kehidupan mereka ke arah yang lebih baik. Baik pastikan saya berehat sekali lagi kembali selepas ini dengan segmen yang terakhir iaitu segmen notifikasi. Assalamualaikum. Hai, apa khabar? Berisai seminit boleh? Kita kenali Perjanjian Malaysia 1963. Tahukah anda, Malaysia adalah sebuah negara persekutuan yang dibentuk daripada beberapa wilayah yang berasingan sebelum terwujudnya negara ini. Menurut sejarah yang telakar, persekutuan Malaysia terbentuk apabila Persuan Tanah Melayu bergabung bersama wilayah-wilayah Borneo Utara, Sabah, Sarawak dan Singapura. Perjanjian Malaysia atau Malaysia Agreement ditanda pada 9 Julai 1963 di London oleh pihak-pihak United Kingdom of Great Britain dan Northern Ireland, Persetuan Tanah Melayu, Borneo Utara, Sarawak dan Singapura. Memorandum 20 perkara yang terkandung di dalam Perjanjian Malaysia 1963 berfungsi untuk menjamin hak dan kepentingan rakyat Sabah dan Sarawak setelah menyertai Malaysia. Perjanjian ini juga telah didaftarkan oleh Kerajaan United Kingdom di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB pada 21 September 1970. Ha, ah, dah dapatkan semua. Hashtag Demi Negara. Jumpa lagi. Kembali lagi bersama kami dalam Pastikan Saya di minit-minit yang terakhir, ya segmen notifikasi di mana kami akan war-warkan hebah hadiah yang perlu anda setai. Ayo kita mulakan dengan bicara naratif pada malam ini dengan topik yang dibawa adalah realiti kosar hidup Malaysia bersama dua orang tetamu yang diraih iaitu Profesor Madia Dr. Ida Mat Yassin iaitu pensyarah kanan Putra Business School bersama tamunya Profesor Dr. Balakrishnan, Para Suraman iaitu FKP Universiti Malaysia Kelantan UMK, Fellow Penyelidik Pusat Penyelidikan Sumber Manusia Kebangsaan NHRC. Pada malam ini, 9 malam, sudah semestinya di saluran berita RTM My Free 123 juga secara serentak di TV1. Untuk mudah di mana saja anda berada, muat turun aplikasi RTM klik ke telefon pintar anda. Dan seterusnya ikuti inklusif. Mansuh UPSR atau PMR. Kenapa sekarang? Bersama yang berhormat Senator Datuk Dr. Razi Jidin, Menteri Kanan Pendidikan. Pada 8.40 malam di saluran berita RTM juga secara serentak di TV1. Ayo sama-sama keluarga Malaysia selamat menyambut Hari Malaysia 2022 peringkat kebangsaan. Pada 16 September iaitu Jumaat 2022, 8 malam di dataran Memorial Pengisytiharan Kemerdekaan Melaka. Seluruh keluarga Malaysia dijemput hadir. Anda juga boleh saksikan di saluran RTM yang tersedia. Dan ini pula adalah banjir bukan masanya untuk berpesta. Persediaan hadapi musim banjir sebelum banjir antaranya apa yang boleh anda lakukan simpan nombor perhubungan penting atau kecemasan bersiap sedia berpindah iaitu patuh arahan pihak berkuasa semasa banjir apakah ia minum air bersih atau yang dah dimasak elak makan makanan mentah atau yang tidak dimasak atau tidak bersih larang kanak-kanak bermain banjir Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti, tak pasti jangan kongsi. Sampai di saja pastikan saya insya-Allah hari esok anda akan bersama dengan kami lagi pada pukul 3.30 minit petang di saluran berita RTM My Preview 123. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia.